12:01 PM, 31 Ogos 1957. Padang Klub Selangor berhadapan bangunan Sultan Abdul Samad, bendera Union Jack diturunkan dan bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan. Dengan titisan air mata kesyukuran, Tengku bersama-sama Tan Cheng Lok, Viti Sambantan, Sardon Juber dan ribuan rakyat Tanah Melayu menyaksikan Haji Hamzah Alang mengibarkan bendera Persekutuan Tanah Melayu. Pagi 31 Ogos 1957, Kuala Lumpur dan seluruh negara dihias indah dengan bendera warna-warni. Rakyat berbilang bangsa keluar beramai-ramai, membanjiri tempat-tempat perayaan. Di Stadium Merdeka, Raja-Raja Melayu, Wakil Ratu Elizabeth, Duke of Gloucester, Pesuruhjaya British yang terakhir, Sir Donald McGlivery, dan ribuan rakyat menyaksi dan mendengar Tengku Abdul Rahman, ibni almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, membacakan peristiharan merdeka. Dengan nada suara yang lantang, bapak kemerdekaan itu memekikkan 7 kali merdeka. Merdeka! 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 Selamat menyambut Hari Kemerdekaan ke-65, keluarga Malaysia teguh bersama. Merdeka, bertumpah. Selamat Hari Merdeka kepada semua warga SMT Pedah Tenggara serta keluarga Malaysia teguh bersama. Terima kasih. Kita diuji kasihnya bangsa. Selamat Hari Kebangsaan, keluarga Malaysia teguh bersama. Kami mengucapkan selamat Hari Kebangsaan mereka. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan, keluarga Malaysia teguh bersama. Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-65 tahun, keluarga Malaysia teguh bersama. Selamat Hari Kemerdekaan yang ke-65, keluarga Malaysia teguh bersama. Selamat Hari Kebangsaan, keluarga Malaysia teguh bersama. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan, warga Malaysia teguh bersama. Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-65, warga Malaysia teguh bersama. Selamat menyambut bulan kemerdekaan, warga Malaysia teguh bersama. Selamat menyambut Hari Kebangsaan, warga Malaysia teguh bersama. Selamat Hari Kebangsaan ke-65 tahun, keluarga Malaysia teguh bersama.